Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Episod Saja Usik kita akan ada juga. Tapi kali ni kita dalam rancangan Leisure Talk. Saya nak jual ayam Ayam. Tak. Kita serius sikit hari ni. Okay, hari ni kita bersama Shahnaz, iaitu salah seorang terapis kita yang the best award yang bos kita orang cakap lah. 3 bulan berturut-turut, geng. Saya humble. Saya nak tanya dia lah, macam mana dia boleh dapat award tu 3 kali berturut-turut? Kira macam the best terapis lah. Bukan award. Saya bukan lakon. So apa tips ringkas lah kepada tips kawan-kawan? Tips ringkas, okay. Saya tak suka cakap banyak kan. Bila fashion kita datang dekat klinik kita, kita akan kita akan analyse dia punya skin dululah. Dia ada problem apa, pernah boleh zat atau tak kan. And then bila kita dah treat dekat dalam bilik treatment tu, kita concern betul-betul lah problem skin dia. And then kita akan suggestkan dia apa yang dia patut buat, apa yang dia tak patut buat. Kiranya tanya time dalam treatment? Both. Dekat luar, masa dengan konsultan tengah konsult, dengan bila terapis buat treatment. Okay, so hari ni topik kita nak cakap pasal skincare terbaru kita lah, yang ada berkait dengan aftercare laser treatment kita orang lah. Okay, so the first thing. Oh, baca skrip sangat tak apa-apa. Ni bukan skrip. Kita nak cakap pasal body lotion. Okay. Maklumlah dia yang lagi power daripada saya. Saya ni baca skrip je. Makeup, body lotion. Ni. Okay. Aku nak edit benda ni lagi besar daripada Shahnaz. Okay, body lotion. Okay, apa? Soalan apa? Saya suka soalan. Apa function body lotion ni yang apa orang kata cepat habis lah body lotion ni? Okay, ni paling hot seller lah after orang buat scar dekat mana-mana body part. Laser buat scar laser. Dia orang mesti grab body lotion ni. Tak tahu kenapa, tapi mestilah ada specialnya. Contoh, dia ada HA dan vitamin C. Kalau korang tak tahu, boleh Google. Tak adalah, saya akan explain. Kita para lelaki kita tahu vitamin C tu makan. Okay. Orang yang ada scar ni, especially yang scar dah lama lah, ataupun parut yang dah lama, accident, kena air panas ke apa-apa, yang garuk, allergic ke kan, diorang perlukan something whitening agent. Contoh, ascorbil ataupun vitamin C lah. Okay, lagi satu HA ataupun nama panjang ni hyaluronic acid. Hyaluronic acid adalah janganlah betulkan saya. Tak, saya tak betulkan saya. Okay. Macam benda tu. Saya ringkaskanlah HA. HA ni sebenarnya ada dalam body, ada dalam kulit kita. Tapi dia makin lama makin berkurang lah. Macam baby. Baby dia elastik dia bagus kan? Sebab tu kulit dia cantik. Bila dah tua kan? Kulit dia buruk sikit. Sebab tu kita perlukan komponen lain. Kita macam top up lah. Ataupun nama lain, saccharide isomerase. Saya dulu biologi isomeric. Saya chemist dulu B, tak A. Okay, yang tu adalah vegan ataupun macam plant derived. So siapa yang dia jenis vegan kan, sangat sesuai lah. Tada! Okay, kita masuk kepada next skincare kita. Janganlah campak ni, bos tengok. Tolonglah ambil kan. Apa backup? Macam mana nak buat payment ni? Okay, next kita masuk kepada skincare kedua kita, iaitu Moisturizer. Aku nak sebut sunblock. Moisturizer. Yes. Okay. Apa yang bagus ni moisturizer ni? Ya, kerja aku tanya tu. Okay, moisturizer kita ni lain daripada lain. Sebab apa? Sebab dia jenis post laser moisturizer. Pernah dengar ke dekat drugstore? Post laser moisturizer ni adalah moisturizer yang dipakai selepas buat laser. Kalau tak buat laser boleh pakai juga ke? Boleh. Of course lah boleh, sebab apa? Ni medical grade. Apa-apa yang medical grade, dia akan membantu menyihatkan kulit anda. Faham? So, maknanya laki pun boleh pakai? Of course lah. Atuk nenek semua boleh pakai. Jangan sebut saja. Nanti dia bash video kita. Okay, next kita akan pergi kepada ni baru sunblock.
saya akan pergi kepada last step of skincare. Ta-da! Sunscreen. Okey, apa beza sunscreen dan sunblock? Sama je geng sebenarnya. Dia macam cermin mata, kita panggil shades. Satu lagi kita panggil spectacles. Salah. Okey, sunscreen atau sunblock, dia ada beza. Sunscreen, okey, matahari kita. Nanti ini tau ada matahari. Ada matahari kat sini ke sana? Matahari. Situ lah. Matahari dia ada mineral baik sebenarnya. Mineral baik dan mineral tak baik. Kulit kita ni akan absorb apa yang baik saja. Itu sunscreen lah. Kalau sunblock, dia akan block semua dua-dua. UVA, UVB? Yes, pandai. Pandai. Okey, teruskan. Itulah bezanya. Itu je. Okey. Okey. Kebanyakan concern orang lah bila pilih skincare yang ada ni kan. Mesti orang tengok, orang nak try melekit ke, belengas ke, orang kata kan. Faham tak? Okey, yang ni dia tak belengas. Mengikut skrip ni, boleh dipakai. boleh dipakai untuk semua jenis kulit. Kering, berminyak, berjerawat ataupun menggerutu, semua boleh. Menggerutu, okey. Betul lah tu, sebab dia ada anti-aging punya. Yes, anti-aging punya faktor lah. Apa tu, contoh HA. Kita punya produk ni semua ada komponen HA lah. HA lebih baik daripada aloe vera. Betul? Yes. So, memang kalau basic knowledge you all pasal sunscreen atau sunblock, memang ada anti-aging punya ingredient lah. So korang boleh dapatkan dekat website. Website pun ada dekat sini. Say like medical. Ke nak keluar ke atas? Besar pun tak boleh. Okay, besar pun tak boleh. Okay. Berapa SPF? 30. Kenapa 30? Kenapa tak 15? Kenapa tak 50? Kenapa tak 100? Dia ada sukatan dia kan. Sukatan untuk SPF tu, which yang saya tak tahu apa benda. SPF lah. Tapi kenapa 30? Kenapa doktor tak ambil 50? Walaupun ni doktor punya produk. Tu kena tanya doktor lah. Sebab bila terlalu tinggi, kulit tu dia macam akan clog pores juga eh. Dia terlalu likat. Yes. Terlalu pekat. Concentrated dia sangat pekat. Yes. So sebab tu ada orang yang tak suka pakai, bila pakai makeup ke, pakai bedak ke kan, dia nampak flaky lepas tu. Muka dia nampak berminyak. Bila berminyak, berjerawat pula. Kau nak ke berjerawat? Tak kan? So 30 SPF paling ideal untuk rakyat Malaysia. Ya, yeah, kita panas. Yes. Okay, so untuk next topic, minggu depan. Stay tuned guys. So apa-apa nanti korang kalau don't forget to subscribe our channel. Belum. So kalau korang nak berminat, korang boleh beli dekat website kita ataupun korang boleh call dekat, ataupun boleh WhatsApp. Yes. Ada dekat link kat bawah. Yeah. And then kalau korang minat video ni, kalau korang ada apa-apa komen, nak beritahu kat kita orang, kat YouTube. Tolonglah tag. Boleh komen. Anda, boleh like. Yang tak reti pakai skincare ke barai. Kalau beli satu set, kita ada discount. Yes. So next video ni adalah video promo about skincare ni lah. So kena stay tuned. Stay tuned. Okay. Thank you. And bye. Subscribe. Bye. Kau bapak awkward ni. Okay. Bye. This is the future.